Okay, Assalamualaikum. Hari ni aku tak bercadang untuk casting fly main water untuk balau lah. Aku ada di Sungai Pahang bersama kawan Eli. Okay, tu dia. Okay, kita tengoklah hasil macam mana untuk petang ni. Hari pun nak hujan. Jauh gila dengan tebing sungai sana. Okey. Betul tengah. Okey. Kita tengok macam ni. Sambung. Ciao. Tahu? Oh, kasar. Alhamdulillah. Seekor. Boleh balau. Stay sini ya. Ada sini. Ha? Kau tak dengar? Dua ekor. Buai lah. Jap. Nanti dulu. Apa kata sebelum korang sambung tengok video ni, korang subscribe dulu channel ni. Okay, terima kasih. Perut ayam. Perut ayam mentah. Tak dimasak. Tahu ikan nak makan perut ayam masuk lemak Balik. Menggila. Alhamdulillah. Mesin udang. Iya. Ikan yang ketiga. Ikan yang ketiga.
Apa? Dekat kan? Dekat dah sangka ke dekat? Kasar. Ah. Ni. Ya. Kerai. Kerai. Ah, ya. Mari ke sini pula. Mari ke sini pula. Kita jalan dulu. Tengok Ellie. Hasil. Tunjuk sikit. Hasil. Tu dia. Boleh banyak kan? Berapa ekor dah? Kau berapa ekor eh? Oh tengok aduh, kalau makan-makan, kalau tak makan biar dah. Kalau makan apa dia makan? Alah. Situ. Lebih. Try di sini pula. Tengok macam mana. Okey. Kemas. Okey. Alhamdulillah. Kita berada di kita panggil tengah laut.
Tak ada nak letak umpan. Ha. Alah.